di gelanggang 6 perlawanan beregu perempuan bawah 15 tahun kumpulan C. Antara Chu Zi Zuan dan Nur Aina Patricia binti Yus Yasmi Sarawak bertemu Kristi Cassandra Fabian dan Nur Safiqah binti Abdullah Sabah, pengadil Farhan di gelanggang 6. Lee Xuan dan Lee Joini Pulau Pinang bertemu Gong Si Ki dan Leong Jin Ling Terengganu.
Pengadil Liliana di gelanggang 3.